KLCT eh? KLCT. KLCT team siapa ni? Team Shakira Zulkifli. Seingat I lah. Team Shakira kan. So I'm sure dah happy lah kalau tengok ni sebab kita nak bawakan our special guest yang akan masuk studio lah ni. Oh, yang kita yang you janji kita. Yang janji kita. Tapi siapa pula? Ha? Siapa? Of course lah kita ada siapa? Kenny and Partyban in the house. Yay! So we want to welcome guys. Kenny, yes. Is it? Yes, Kenny and Partyban. Okay, because you guys macam twins lah. Betul lah, you're confused. Twins lah. Okay, how are you guys? Good. Good. Okay, ni tadi dari mana? Dari training ke? Ataupun hari ni off day ke? Tak, training pagi. Training pagi sahaja. Okay, guys. I think, bukan I think lah, semua pun rasa benda yang sama. Excellent performance from you and your teammates. Yes. 18 games tanpa kalah. Tepuk sikit. And kalau tengok previous record pun, 17 game tanpa kalah, held by Fanby and gang. Mm-hmm. So mungkin boleh share sikit lah kot, spill the tea lah. Macam mana power sangat dekat home ni? Kenny first lah. Tak ada rahsia lah, benda ni simple lah. Bila kita kerja as a team, kita training all out, kita bagi yang terbaik. Coach pilih pemain yang terbaik untuk dimainkan. Yep. Semua bagi yang 100%. Yang reserve pun selalu ready. Masuk dalam, tunjuk performance yang sama yang ditunjukkan oleh the first level. So, kita ambil peluang kat depan. Kita jaringkan gol. So, kita menang. Partyban pula, you rasa macam mana? Kenapa you guys boleh hold the record? Spirit kita macam tu. Because kita follow instruction coach. Coach nak macam game plan dia. So, semua dalam macam semua position kita akan bagi 100%. Yeah. Dalam training pun kita bagi komitmen yang tinggi. So that's why kita boleh buat rekod macam ni. Wow, dedikasi lah. Dedikasi. Saya takut-takut nak cakap sebab. Ini lain macam. Tapi kita nak cakap pasal semalam, kita tahu korang berpesta gol lawan Sarawak, betul tak? 4-0. Guys. And you Partyban, you are one of the goaler lah kan yang goal kan. So macam mana you rasa dapat contribute the goal untuk team? Memang happy because different lah. Because sebelum ni penyokong pun tak ada. So semalam ada penyokong. So rasa dia lain. So saya memang nak tolong tim. Pasal tu saya transfer nak datang untuk KL. So saya nak buat lagi untuk KL lah. So sebelum ni dalam liga saya dapat assist. So semalam baru dapat satu gol. So saya takkan nak stop dari sini. Saya nak try lagi untuk tolong tim. Dan kita akan follow momentum yang sama. Ni kira macam your first goal kat sini. Ya, first goal untuk KL. Untuk KL. So you dedikasikan goal tu kepada siapa? Girlfriend, anak. Untuk supporters lah yang first time lepas COVID semalam, first time dia datang. For you memang kemasukan fans memang bagi that spirit booster. Football is nothing without fans lah. Memang kena ada. You ada atau any inspiration lah yang you daripada siapa-siapa ke ataupun yang buatkan you lagi bersemangat? Idola you lah. Idola saya Messi lah. Messi. Tapi Messi dah tak form sangat. Okey, Kenny. Okey, lepas ni korang akan lawan Sarawak pula eh. Mungkin rasanya macam mana main dekat tempat orang? Mungkin dapat kekalkan momentum tu ataupun akan rasa sedikit, you know, nervous sikit. Gugup ke? Saya rasa kita akan rasa sedikit keletihan lah sebab game dia agak dekat. So dalam masa 3 hari kita nak pergi kepada lagi satu perlawanan. So Sarawak dah tahu cara permainan kita semua, so kita dah main. So next 3 days kita nak main balik. Dia akan challenging lah. Dia akan jadi satu perlawanan yang baru. Kita tak boleh reflect pada apa yang telah berlaku. 4-0 ni sudah berlalu. So kita kena buat satu yang baru lah. So saya percaya dia akan jadi kompetitif tapi kita akan bagi tantangan yang baik dan cuba menang lah. Okay, yes. Macam before ni 4-0 kan? Untuk the next ni, apa mungkin ada coach bagi strategi baru ke ataupun memanglah 4-0 tapi mestilah ada improvement yang kena buat kan? Apa yang dikongsikan Coach Boyan lah? Bagi saya, semua game apa yang dinyatakan adalah menang. 1-0 ke, 2-0 ke, 10-0 ke, poin yang dibagikan 3 poin. So kita kena cari gol. So kita nak lebih selesa, kita gol lebih banyak lah. Okay. So itu jelah dia nasihat. So kalau boleh nak dapat lagi banyak ah daripada 4-0 ke kan kat Sarawak kan. Gila-gila 7-0. Tak ada cakap macam itulah bagi saya. Yang penting kita, menang yang penting kita dapat 3 mata. So next game kita dapat 3 mata, kita dah macam selangkah kepada next stage. So kita harap kita boleh buatkan yang itulah. Okay, dan the best in Sarawak nanti. Kita tak nak stress sangat. Kita nak chill. Korang pernah dengar rapid fire question tak? Nampak tak? Kita dah keluar kan. Jika dah seram dah. Apa ni? Macam apa aku nak buat aku ni? Dia macam you have to choose one lah. Yes, kita akan this or that. Kita akan cakap satu ni, so you guys akan jawab dalam masa yang sama. Contoh macam saya cakap tea or coffee. So korang pilih. Okay. Okay? Faham tak? Okay. So siapa dulu?
Sama-sama. Sama-sama. Oh, so kita tanya, korang jawab at the same time. Okay. Okay, ready? 1, 2. Ready, go. You go first. Oh, okay. Okay, ini pasal makanan. Tose or chapati? Tose. Tose. Wow. Okay, Preeti Zinta or Kareena Kapoor? Kareena Kapoor. Wow, so I menang, yes. Okay, tea or coffee? Coffee. Nice. Brad Pitt or Tom Cruise? Tom Cruise. Apa ni semua sama ni? Kan nak cakap korang twin. Twin. Bollywood or Hollywood? Bollywood. Okay, nampak. Lain sikit. Okay. Sekejap, Hollywood saya tengok wayang kat mana? Cerita Tamil. Mana? Saya tengok cerita Tamil dekat mana? Wayang PJ ada kan satu cinema? Tapi setelah sampai KL tak pergi manalah sebab COVID kan. So duduk rumah je. Netflix, Prime Video lah itu. Okay. Asal tak suka Bollywood? Tak adalah tak suka tak banyak lebih sangat. Kepada lebih kepada Bollywood. Okay. Okay. Tak boleh sama lah. Dia lagi suka action. Dia tak boleh banyak action kan? Okay. Next. Okay. I tak tahu you guys kenal ke tak, tapi Siti Nurhaliza ke Misha Umar? Siti Nurhaliza. You bukan team you, sorry sis. Tapi korang kenal ke Misha Umar? Kenal kan? Misha Umar saya kenal tapi kenal? Siti Nurhaliza saya lebih dengar pada lagu dia. I nak beritahu you semua lagi konsert Misha Umar. Nak bagi tahu juga. Ni Misha Umar punya junior lah. Dia pandai nyanyi tau. Nanti korang check nanti it out. Dia punya nyanyi. Okay, next. Okay guys, training ke tidur? Training. Oh, nampak really now? I know coach is watching but korang boleh jujur. Training. Benda tu memang kalau kita tidur sehari pun, kita akan rasa bosan. So kita automatically kalau... Tapi kalau dapat that curi-curi punya dia, training ke tidur? Itu memang tidur. Sebab kita macam kalau dapat long days kita tidur je dalam masa MCO tu. Kita orang tidur je. Kita dah bosan dah. Kita dah rindu nak kan? Kadang-kadang training tak ada pun boring. Tapi kalau masa tengah training rasa macam nak tidur je. At least korang ada apa boleh keluar. Yeah. Ada sebab untuk keluar. Masa PKP lah. Sekarang mesti prefer tidur. Tipu tu. Okay, this one related to training jugalah. Weight or cardio? Cardio. Kenapa tak suka weight? Saya malas sikit benda-benda gym ni. Dia memang bukan malas. Nanti kalau badan you cantik, you banyak ni tau. Orang mana suka. Bagi saya, fizik tu kepada kekuatan diri kita. Single ke tak? Tak. Sebab tu tak suka buat weight, nampak tak? Tak suka buat weight guys. It's okay. Partiman pun? Partiman tengah. Dia tengah goyang. Jangan tahu girlfriend is watching at home. Later habis apa yang cakap tadi. Jangan tanya soalan sensitif ni. Next one. Okay. Manchester United ataupun Manchester Liverpool? United. Dua tak ada. Okay, you punya team apa? Jangan gelar. Arsenal. Wah, okay lah. Aku tak boleh balik nak hidup balik. Arsenal 9 game unbeaten. Macam MU saya sebaru menang. Taklah baru menang kan. Tiba-tiba okay. you macam mana dengan you know MU punya performance yang naik turun ni, you okay ke? Kita okay. Sama-sama. Kita sama semua. Kita sama. Dia tak boleh tipu. Kalau dia cakap saya memang tak boleh. Benda ni memang tak boleh. Yang last game lawan dengan Liverpool pun saya tengok macam 60 minit je. Lepas tu saya first time saya tengok bola dengan dia minit ke 65 dia masuk bilik. Sama tak boleh. Sama. I pun hampir nangis tapi tak nangis lah. Tapi semalam menang apa? Semalam menang ke? Come on. Itu Arsenal baru keluar gua. Tak apa. Untuk ada lagi 2 game kan kita tengok. Yes. Sama seru sokong Arsenal. Okay, last question. Kalau bukan footballer, you guys are a? Saya main futsal. Pemain futsal. Tak lari jauh. You? Pelakon. Saya belajar, saya buat engineering. Wow. Kalau tak business, saya buat agriculture. Okay. Saya ada penternakan. You engineering dalam apa? Civil engineering. Civil. So you sambung ke? Tengah buat. Oh, still doing. Wow, sampai? Baru buat diploma lah. Sekarang buat diploma lah. Ada lagi setahun lah, boleh habiskan. So you ada plan nak tinggalkan football ke lepas tak ni? Ada. This is just a backup plan for me lah. Kalau in case apa-apa jadi, so saya nak ada backup plan. Nice, I like that. Dengar nice. Tu hati-hati semua. Same time ada agriculture lah. Agriculture saya ada penternakan saya dengan business sendiri. Nice. Very nice. Okay. Alright, kita dah done dengan rapid question. Yes, best kan? Soalan-soalan. Memang best. Nanti kalau korang datang lagi, kita bagi soalan lagi gempak punya. Okay. Kenny, Partiban. Pada yang tak tahu sebenarnya, Astro Arena ada buat special documentary tau untuk KL. Yes. City punya, you know, KL sampai mati. So sebenarnya kita nak tahulah sebenarnya korang ni bila ada kamera around kan, are you guys really being yourself ataupun macam, okay, ada kamera kena berlakon? Kita tak berlakon. Tak berlakon. Tapi rasa awkward lah. Sebab macam training. Dia sebab first 2-3 days dia macam awkward sikit lah. Sebab kita masuk ada kamera kat sini sana kan. So after saya tengok cameraman diorang pun dah macam part of the team. Kita berkaul dengan diorang, bergurau dengan diorang. So
benda tu dah macam normal lah. Benda tu ada kat sana pun kita buat kita our layan, daily kita normal things kan. Dia dah jadi biasa. So macam okay, tadi dari dokumentari ada orang follow je kan? Ada tak tiba-tiba orang jadi joker of the team ke? Jadi lawak ke? Dalam team ni memang joker dia lah. Oh, dia joker? Ya, dia yang joker. Kenny eh? Kenny. Patut lah. Sikit, kenapa? Kenapa orang panggil dia joker? Dia suka kacau orang. Suka orang? Dia memang tak boleh duduk diam. I tengok muka dia tepi kan nampak lah. Dia nampak je macam mendiam tapi. Okay, tapi siapa nama cameraman yang you guys ingat shoot untuk KL Sampai Mati ni? Nama tak ingat lah, muka boleh ingat. Okay, okay, muka yeah. Nama apa? Kita ada banyak nama. Azmi Azmi dengan Hafiz Wahid tu. Mereka punya cameraman yang padu tu. Mungkin korang boleh tease sikit kot macam apa yang you guys akan belanjakan dalam KL Sampai Mati ni sebenarnya. Apa yang orang tak nampak kat luar yang diorang shoot untuk KL Sampai Mati ni yang mungkin akan dikeluarkan tak lama lagi lah, tak tahu lagi bila tapi dia, akan dikeluarkan. Dia akan sama seperti siapa yang sudah watch Netflix yang Spurs Brazil punya team, so dia akan lebih kurang macam tu. Macam itulah konsep dia. Dia akan tunjukkan apa yang kita hadapi sebelum training, sebelum game, kita punya motivation talk, macam mana kita datang training pagi tu dengan muka serabai, ada yang separuh tidur lagi, ada yang datang lambat. So semua tu akan ada dalam benda tu lah. Nice. Special. Yes, that's why kena tunggu dan tengok, betul? Tunggu, date belum ada lagi tapi akan dikeluarkan tak lama lagi. Yang lain kita dah cakap pasal doku ni, jomlah kita tengok sikit promo untuk dokumentari KL Sampai Mati. Jarang nampak dia senyum. Apa yang jadi tu sebenarnya? Korang main apa tu? Game tu nampak je macam senang. Tapi memang susah. Game this, apa tu? This is a real life tic-tac-toe. Oh. Tic-tac-toe yang kita main tu. So kita kena satu-satu kita kena letakkan bit. Ikut warna lah. So ada dua group. Satu ada orange, satu ada macam fluorescent. So kita kena dapat yang tiga lah. So dah kita tengok senang lah. Bila kita buat tu kita kena design macam. Dia ada dua group. So memang susah. Strategi. Macam tadi kita tengok pot ni tu kan. Pot ni tu benda-benda tu dia sepatutnya letak sini je. Simple. Sana dah ada dua kan. Tapi dia letak tapi kat dia sini. Tapi dia letak kat. Itu yang jadi lawak tu. Okay, sekejap. I nak tanya last. Kalau Kenny Joker, siapa yang kau bully? Bully. Tak ada lah kalau nak cakap bully. Senior ada Bos Syukur. Bos Syukur dengan ni kita tak boleh buat apa lah. Tapi kita kacau juga lah. Cuit dia sikit-sikit kan. Tapi one of the best seniors I've been lah, to be honest lah. Dia orang memang rare lah kita jumpa satu senior macam tu kan. Sebelum datang sini memang kita takut. Lagi satu kalau nak cakap yang jahat-jahat tu bukan saja dalam player, dalam official pun ada. Kita punya assistant coach tu. Dia tu memang saya cakap dia tu pak lawak yang memang level lain lah. 7:30 pagi pun dia boleh buat lawa lagi. Sampai-sampai dia boleh buat. Tapi dia dah start whistle, dia dah start training, dia akan tukar terus. Okay. So habis satu session 10 minit, ada break 2 minit tu, dia akan tukar balik jadi palawak. Okey, banyak tau yang ni orang share. Ini share semua ni, simpan sikit. Toleh sikit. Alright guys, dekat dokumentari. Nak thank you korang lah sebab datang thank sini. Thank you so much. Welcome. You guys are very fun to be with. Memang sangat sporting main game semua. Good luck for the next match dekat Sarawak nanti. Okay, 4-0. Maybe boleh beat lagi besar daripada 4-0.